Terima kasih habis daun des kali ngedike. Terima kasih habis daun des kali ngedike. Buti-buti dia sebut boleh kita mengambil fikir. Buti-buti sebut boleh kita ambil fikir. Ek lebih hang orang lama tak boleh tanding orang baru. Lebih hang orang lama tak boleh tanding orang baru. Dia tahu belakang semua sampai itulah boleh tiru. Jaga dikit yang lama sejarah negeri Kelantan. Ai dia boleh terima boleh turut Cina jatah. Ai nak jadi tu jaga kena ada tanggungjawab. Hey, pandai tulis isi kata baru orang kata sedap. Nak pipi, nak buah, nak betuk ke kumpulan. Bukan dini, bukan payuh, nak royak tuwe-tuwe. Lagu mana mu meli di tak gede jadi tuk ngulu. Hei, takut ke tak jadi, nak asuh mu tak tahu. Jadi ketua kampung tanggungjawab terhadap rakyat. Hei, mu pandai kedok susu, mu pandai kedok bergoyak. Takut mu salah hatu, takut jadi rasuah. Hei, orang cocok ambil selalu lagu ni tak ikhlas. Hok seria wiraya, hok seribu masuk mueke. Hei, mung tak dok, tak kau jawab, orang panggil tidak molek. Orang panggil tak molek. Rakyat pening salah ramah tuk ngulu tak po. Tengok rakyat yoya turut belakang pun tak po. Selaku pemimpin jangan buat hotos nono. Hei, kena ada disiplin baru kita tidak guna. Ai wak contoh habis daun jaga lama negeri Kelantan. Ai buti-buti dia sebut boleh turut balik belakang. Lagu mana mu badu di tak kede jadi tu ime. Hei, lama kedok tidur, lama tak leh buat berime. Tak tahu subuh, tak tahu asal tu ime tak kaji ado. Lagu ni ketuk pakau, gaya panggil tak ada rega. Duduk berlaku dalam kampung tu email lah tanggungjawab. Hei, apa-apa kena susung hadih-hadih mu kena royak. Les kurek-kurek sekali seminggu ngajar kita di masjid. Hei, tapi tu mu kena tahu kalau nak jadi orang baik. Ngajar sunat, ngajar wajib, ngadap calon, ngajar haram. Hai, lama tidak mu kaji, mu tak tahu ku hakan. Kalau hilang tanggungjawab, anak makmung jadi punuh. Dah tak pandai, anak royak, orang panggil posno. Duk berlaku hari ni banyak okey hak buat bayi. Hai, kita tengok sekali kening hak duk tunjuk dalam TV. Hai, sebab apa kerana apa tu email dia tak caro. Hai,
dari pakai biarlah saja ikut demo gato-gato tung sapo pandai beranuk supik kok gak pandai beranuk hei lo ni pakak boleh tengok keseli eh oge banyak wak lolok malam ni badu jadi latuk imin hei aku rasa tak boleh jamin orang apa tak jamin kalau ada tanggungjawab kita pimpin biar betul hei ni sah royak kena royak kena royak biar belatu nak jadi satu-satu bukan mudah dan bukan seni kena isih pilih dulu kamu huduh kamu comel lagu mana tenghulu meli anak buah penagih dada hai mu buat kau tak jadi ni lah tak ada beda hai lo ni kena anak orang muka esok anak you hai mu tak tengok balik belakang anak rakyat tak tentu kalu atuk mulu kamen ku dalam kapung hei jago-jago kena tahu mung pandang kena susu hei kalau tengok anak badu ni segera bagi tahu hai mu cuek betul-betul mu tanya lebih dulu jadi tuk mulu cukup bulan dapat gaji hai mu jangan lagu tu orang tak ada arti hai nak bunuh-bunuh lagi pokok pakar dapat duit hei asal kita boleh gaji bah boleh kita cuy asa kita seni orang biar orang lah jadi bunuh am kena jaga sore-sore ku nak royak we orang tanah sebab atu tanggung jawa ayam dauk duduk biku hai sah royak kena royak cari jalan hok betul